Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam Ramadan. Alhamdulillah, Auda, kita bersua kembali menerusi lintas langsuran pagi yang kami bawakan daripada daerah Blight. Seperti biasa, kami akan mengongsikan antara acara-acara semasa yang akan berlangsung di sekitar daerah Blight dan juga satu bahan yang telah pun disediakan oleh rakan setugas kita pada pagi ini. Auda, antara acara semasa yang akan berlangsung di sekitar daerah Blight pada hari ini ialah majlis penutup tadarus rombongan pegawai dan kaki tangan kerajaan daerah Blight pada hari ini, di mana rombongan akan berada di Masjid Kampung Sungai Teraban insya-Allah bermula pada jam 4.45 petang, dan rombongan insya-Allah akan diketuai oleh pemangku ya pegawai daerah Blight. Dan sementara itu, ada pada hari ini juga diadakan majlis khatam pemimpin sekolah kluster 6, dan ianya diadakan di Masjid Muhammad Jamalul Alam Kuala Blight insya-Allah bermula pada jam 10 pagi nanti. Seterusnya, Auda, pada esok iaitu 7 hari bulan 6 ataupun 7 hari bulan Jun 2018 diadakan majlis penyampaian derma anak yatim bagi Kampung Pandan Si, di mana ianya diadakan insyaAllah bermula pada jam 5 petang di Ayam Kusi Food Restaurant Pandan 7. Dan tetamu kehormat bagi majlis penyampaian tersebut ialah Pegawai Pentadbir Kanan Jabatan Daerah Blight. Sementara itu, pada 8 hari bulan Jun 2018 diadakan majlis penyampaian derma anak yatim bagi Kampung Momong, dan majlis akan diadakan di rumah Ketua Kampung Momong, dan tetamu kehormat ialah pemangku pegawai daerah Blight ya, dan majlis insya-Allah diadakan bermula pada jam 5 petang. Seterusnya, pada 8 Jun juga diadakan satu majlis penyampaian derma anak yatim bagi Kampung Sungai Liang, dan majlis insya-Allah diadakan sekitar jam 5 petang di Klub Rekreasi Liang Lumut, dan insya-Allah tetamu kehormat bagi majlis penyampaian tersebut ialah Menteri Tenaga yakni Energi dan Perindustrian selaku penasihat Majlis Perundingan Kampung Sungai Liang. Itu dia, Auda, antara acara semasa yang berlangsung di sekitar daerah Blight. Seterusnya, kita akan beralih untuk mengikuti bahan yang telah pun disediakan oleh rakan setugas kita pada pagi ini. Silakan. Antara ikhmah berpuasa itu adalah untuk merasai kesusahan golongan miskin yang seterusnya, mendorong umat Islam memberi bantuan kepada golongan yang tidak bernasib baik. Sebab itu, pada bulan Ramadan, umat Islam dianjurkan bersedekah dan memberi makanan kepada orang yang berbuka puasa. Tidak heranlah tibanya Ramadan, pelbagai syarikat korporat dan artawan tampil mengulurkan bantuan mereka dengan mengadakan majlis berbuka puasa bersama anak-anak yatim dan mereka yang kurang bernasib baik. Di bulan Ramadan inilah melatih kita untuk peka kepada orang susah, anak yatim, ibu tunggal, saudara baru dan mereka yang memerlukan bantuan. Semua pihak berebut membuat kebaikan. Bulan inilah orang akan sentiasa bersedekah dan mengulurkan bantuan tanpa mengira masa. Amalan bersedekah sememangnya menjadi keutamaan pada Ramadan. Seperti hadis diriwayatkan At-Tirmizi mahfumnya, sedekah yang paling utama adalah sedekah pada bulan Ramadan. Justru setiap mukmin digalakkan untuk sentiasa berusaha bersifat pemurah. Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita harta, maka sebahagiannya perlu disedekahkan. Dikurniakan juga kepada kita nikmat iman supaya kita sentiasa melakukan kebaikan dan berkasih sayang sesama manusia. Daripada Jabir bin Abdullah
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda yang bermaksud, sebaik-baik manusia ialah manusia yang memberi manfaat kepada orang lain. Apabila tibanya Ramadan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperhebatkan bulan itu dengan amalan sedekah. Malah sifat memberi baginda lebih terselah. Fadilat bagi orang yang bersedekah amat besar. Seperti mana terdapat keterangan di dalam Al-Quran dan hadis. Jika kita amati ayat Al-Quran berikut, kita akan dapat mengira bahawa sekurang-kurangnya, setiap harta yang dikeluarkan ke jalan Allah akan dibalas dengan kiraan melebihi 700 kali ganda. Selain itu, mereka dijanjikan dengan kehidupan yang mudah. Allah berfirman yang bermaksud, perumpamaan orang-orang yang menafkahkan hartanya pada jalan Allah seperti sebutir benih yang tumbuh menjadi 7 tangkai. Pada tiap tangkai ada 100 biji dan Allah melipat gandakan bagi siapa yang dikehendakinya. Dan Allah maha luas kurniaannya, lagi maha mengetahui. Jika Allah memberi pinjaman kekayaan kepada kita, maka gunakan kesempatan itu untuk melihat segala yang berlaku di sekeliling. Sebenarnya masih ada lagi yang memerlukan perhatian dan bantuan. Justru jalankan amanah kekayaan yang Allah kurniakan itu bagi membantu golongan memerlukan. Dalam rezeki Allah itu terdapat hak orang lain yang perlu dimanfaatkan.